Hi, hello everyone. Okay, assalamualaikum, salam sejahtera. Okay, so saya nak terangkan macam mana nak book kelas online melalui our website. Okay, so di sini pertama, okay, kita pergi kepada cara terus. Yang pertama, pergi ke website www.cikguajuat.com. Yang kedua, terus ke bahagian program. Klik di bahagian program dan anda akan nampak ni lah page ni. Okay. So our forthcoming program adalah dari tarikh 12 hingga 23 April. Okay. Zoom online class menggunakan aplikasi Zoom. So click below to make your booking. So boleh tekan book now. Okay. So e-book dan link kelas akan diberikan di email, okay, selepas booking lah, selepas booking dibuat. Alright, so bila dah pergi ke bahagian ni tadi, anda akan ke Zoom online class, okay. So cikguajuat.com/zoom-online-class. So di sini anda boleh pilih, kami dah sediakan topik, mengikut topik dan tarikh. Okay, so kalau kita tengok di sini 14 hari bulan, okay, ada 4 kelas, 15 ada dua kelas, okay, ada hari Khamis pula ada tiga kelas. So boleh pilih mengikut topik, okay, mengikut topik. Apa yang saya boleh bagi tahu, 14 dan 15 adalah bab 2 form 4. Okay, bab 2 form 4, seperti yang ada dalam poster lah, anda boleh lihat topik mana yang nak di-book atau mana topik yang berminat dan anda boleh book di sini. Contoh untuk booking, katakan saya book untuk kelas esok, fizik, formula kinematik gerakan 14 hari bulan 4 Selasa pukul 9 hingga 10.30 pagi. Okey, waktu kelas ada di tepi ni, eh. Jangan sampai tersilap waktu kelas tu. Okey, buy here. So tekan kepada buy here, tekan kepada beli. Okey. So anda akan keluar seperti ini. So dah sekarang dah tekan satu item RM20. Okey, so jika nak membeli lagi, okey, boleh tekan lain. Contohnya saya nak beli yang bawah, book here sekali lagi. Okay, so dan anda akan ditambah dua item, sekarang RM40. So dan di sini juga dah ada satu-satu, maknanya dah di book. Okay, telah di book, ada dua kelas. Di bahagian atas juga ada gambar card kat sini. Okay, boleh tekan view card. Nak check out ni untuk pembayaran, okay, boleh tekan view card. Okay, so view ni di sini. Okay, so contohnya saya ambil kelas physics formula kinematik gerakan RM20 sini. Okay, katalah ada tersilap beli, anda perlu pangkah je. Okay, tekan pangkah di sini dan dia akan pangkahkan mana kelas yang tersilap. Okay, make sure check dahulu. Okay, make sure check dahulu sebelum melakukan pembayaran. Okay, so di sini okay, boleh apply yang tepi ni tak ada apa lah, eh. Boleh terus proceed untuk check up. Okay, proceed untuk check up. Okay, so lepas proceed untuk check up, sebelum kita nak melakukan pembayaran, okay, so anda boleh tengok di sini, boleh isikan dulu, okay, contohnya seperti ini, isikan nama, maklumat, okay, maklumat-maklumat ni boleh diisikan atau nak isikan kemudian pun boleh. Okay, so selepas isi, tekan pay. Di tepi ni ada maklumat, okay, order, apa yang di order, berapa sub totalnya. Okay, shipping tu abaikan sebab selalunya kita gunakan untuk hantar buku, it's okay. And then ada processing fee di situ. Untuk bill plates ni, tekan pay. Okay, so lepas kita tekan pay, dia akan bawa ke untuk membayar. Okay, so dekat atas ni ada A Plus, Excellent Resources, nombor syarikat ada di situ, nombor telefon juga dan email. Okay, so untuk membayar, pilih sahaja bank mana. Contohnya kita nak pilih Maybank to you. Okay, so saya pun isi.
Alright, so masukkanlah online banking anda. Okay. So anda hanya perlu masukkan online banking anda untuk direct pilih mana-mana. Macam saya tadi, saya pilih ke Maybank to You. So dia akan bawa ke Maybank to You lah. Okay, dan selepas anda login ke Maybank to You, dia akan keluar pula transaction. Okay, so transactionnya dia akan keluar. Right. So dia akan terus keluar kepada pembayaran. Okay, so account, nombor account anda, and then terus tekan sahaja continue untuk pembayaran. Request TAC pada phone. Okay, so dia akan hantarkan TAC number. Right, dan masukkan sahaja TAC number. And tekankan confirm. And dah berjaya, successful. So, kembali ke transaction. Okay, receipt, jangan risau, akan di-emailkan juga receipt pembayaran anda. So selepas anda kembali ke ni, right? So baca betul-betul eh? Di sini tulis complete your purchase by filling this form if you have not filled the form below before. Okay, so kalau dah isi yang sebelum ni tak payahlah. Okay, so kalau dah isi boleh isikan maklumat ni. Okay, maklumat ni dan tekan submit. Sebenarnya anda dah berjaya pun. Ni, dah tulis kat sini. Thank you, your order has been received. So di sini yang penting, anda boleh lihat dekat sini, ini tadi kelas yang anda pilih. And dekat sini ada go to the class meeting page. Okay, ada class page. So class page ni akan bawa anda direct ke Zoom. Okay, dan anda juga boleh download ebook. Okay, di sini. So bila tekan class meeting ni, di sini. Okay, go to the class meeting, dia akan bawa anda ke page ini. Ni contohnya. So kita ada 11 jam sebelum kelas bermula. Okay, so bila di kelas nanti boleh pilih. Jika ada apps, boleh tekan join meeting via apps atau nak guna web browser. Jika takut guna app, ada yang dah ni apps, boleh guna web browser. And boleh start meeting. Tapi kena tunggu waktu kelas lah. Okay, dalam 10 minit, 5 minit sebelum kelas dah boleh join, insyaAllah. Okay, so yang ini pula e-book anda boleh download untuk kelas esok. So yang pukul 9 pagi, boleh download untuk 9 pagi. Boleh download bahannya ikut date dan waktu yang telah anda pilih. Okay, so itu sahaja untuk penerangan bagaimana untuk ni. And kalau nak check pembelian anda, boleh ke My Account. Okay, di sini di page, sebenarnya My Account ni di dari awal dari home pun ada. Okay, di home pun ada. Okay, dari awal jika anda pernah membeli, siapa yang pernah membeli, boleh log ke My Account dan anda akan boleh melihat segala order yang pernah anda buat melalui website kami. Okay, so ni boleh nampaklah order-order yang pernah ada. Okay, so dari situ pun boleh track record juga. Okay, so itu sahaja untuk hari ini untuk penerangan berkaitan pembelian. Selamat membeli, jumpa anda di kelas online physics bersama Cikgu Anjuan. Okay, bye-bye. See you again.